Antara agensi yang terlibat termasuklah pihak berkuasa tempatan, Kementerian Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan serta Jabatan Latihan Khidmat Negara. Agensi terbabit akan memantau kebersihan persekitaran seperti pembuangan sisa makanan, kebersihan pusat rekreasi termasuk air terjun dan kebersihan premis makanan. So, perkara ini kita buat bersama agensi-agensi berkaitan. Contohnya dengan kerajaan tempatan, pihak-pihak berkuasa tempatan, majlis-majlis daerah, majlis-majlis perbandaran, Dewan Bandaraya dan sebagainya. Jelasnya lagi, faktor utama yang menyumbang kepada kes leptospirosis adalah pencemaran dalam bahan makanan dan minuman. Oleh itu, beliau menyeru agar pemilik premis makanan menjalankan tanggungjawab mereka dalam memastikan kebersihan premis mereka sentiasa terjaga. Tegasnya, kerjasama dari semua pihak amat diperlukan dan orang awam juga perlu sentiasa menjaga kebersihan diri dan persekitaran bagi mengelakkan pembiakan haiwan-haiwan rosak seperti tikus. Datuk Seri Subramaniam turut mengesahkan kematian seorang guru lelaki di Alustar, Kedah. Baru-baru ini adalah berpunca dari kes leptospirosis.